Eften, sudah banyak kita buat. Ini pun ada belum siap lagi. Tapi saya nak review W205 Black Mamba Style. Hush, lawa lah. Rap ke? Ini bukan rap, ini chart. Nanti owner buat sendiri. Kita pasang modiki saja. So ini saya nak tunjuk. Ini Black Series Concept. Jarang-jarang orang buat. So korang boleh tengok, buat ilham kat sini. Yang dia buat dengan kami, front bumper satu set, front bonnet dengan fender. Bonnet dia tukar atau sebab apa? Dia ada tulang. Original flat, rata. So add on, nampaklah sikit main kontra dia. Betul. So dengan fender GT style. Bukan 63 punya style, tapi GT style. Dia ada main juga tepi. Tak kosong. Depan, atas, dah ganas. Tepi, kena main dengan fender. Tengok, semua owner dah delete chrome. Dia spray terus gloss black. Main dengan Sasuke gloss black. So kontra ada balance. Mantap, jom kita pergi belakang. Belakang, PSM style, spoiler. Spoiler kau. Roof spoiler. Boleh. Diffuser dengan rear blade. Ada juga papa ada pasang, walaupun bumper pakai balik sebab ada AMG line. Kita pakai diffuser, rear blade, spoiler dengan roof spoiler. Belakang kita buatkan 63 konsep. Ha, macam ni rupa dia. Owner main konsep gloss black eh? Yes, gloss black dia main. Chrome tu tak nak langsung, dia cakap. Ha, main terus macam ni. Owner alang-alang dia cakap nak beli kereta baru. Sekelas dia boleh modify macam ni cantik. Berbaloi lah. Puas hati. So dia jadikanlah kereta ni kereta-kereta raya. Nah, siap dah sekejap kereta raya kita. Cantik ini. Untuk owner C-Class kat luar sana tu banyak. Tua. Jadikan muda untuk kereta anda seperti ini. Bagikan dia jadi cantik seperti anda menukar baju yang baru. Terima kasih. Mantul. Mantul.